Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu hazana iza syi'ta sahla. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadirin wal hadirat hafizakumullah, kepada yang terhormat, yakni Imam Besar Masjid Wilayah kita yang kita kasihi dan kita cintai, kepada segenap asatizah para alim ulama, para a'immah yang dihormati dan dicintai di Masjid Wilayah kita, dan kepada segenap hadirin wal hadirat hafizakumullah yang sentiasa istiqamah bersama kami di pengajian Serambi Ilmu Online dengan kitab Hidayatus Salikin dalam ilmu tasawuf, dengan harapan insya-Allah pengajian ini menjadi pengajian yang penuh barakah fid dini wad dunya wal akhirah. Hadirin wal hadirat hafizakumullah, tidak perlu menunggu panjang lagi, kita insya-Allah akan meneruskan pengajian ini pada muka surat 155 untuk cetakan Galeri Ilmu, yang mana kita akan menerangkan atau mengkhatamkan perbahasan tentang adab-adab Jumaat. Adab-adab hari Jumaat. Maka seperti yang saya sebut berkali-kali bahawa kitab Hidayatus Salikin ini boleh diibaratkan seperti kitab amalan harian, tahunan, bulanan, bermusim, yang mana dikumpulkan dalam satu kitab berjudul Hidayatus Salikin karangan Al-Imam Syekh Abdul Samad Al-Falimbani rahimahullah. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Kata mu'alif di sini, dan barang siapa tiada hafaz akan segala surah yang tersebut itu, maka hendaklah membaca surah Al-Ikhlas. Jadi siapa yang tak hafal surah Al-Kahfi, tidak hafal surah-surah yang lain, maka bacalah surah Al-Ikhlas. Takkanlah tak hafal surah Al-Ikhlas, kan? Kerana kelebihan membaca surah Al-Ikhlas itu amat besar seperti yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man qara'a qul huwallahu ahad 50 marratan rufi'a lahu 50 alfa darajatin wa hudza anhu 50 alfa sayyi'atin wa kutiba lahu 50 alfa hasanatin wa man zada zadahu Allahu. Bermaksud, ini apa? Man qara'a qul huwallahu ahad, barang siapa membaca qul huwallahu ahad 50 maratan, sebanyak 50 kali, rufi'a lahu 50 alfa darajatin, nescaya diangkatkan baginya 50,000 derajat. Wa khutta anhu 50 alfa sayyatin, iaitu apa? Dan dihilangkan daripada 50,000 kejahatan, dan disuratkan baginya 50,000 kebajikan. Dan barang siapa melebihi daripada yang demikian itu, nescaya dilebihi oleh Allah Subhanahu wa taala akan pahalanya itu. Hadis ini tidak ditemukan takhrijnya kalau menurut Syekh iaitu Syekh Fahmi Zamzam yang mentahqiq kitab ini. Dia kata dia tidak menemukan takhrij daripada hadis ini. Akan tetapi tuan-tuan dan puan-puan, bahawa boleh merujuk daripada kitab-kitab Syekh Ibrahim Al-Qurani sendiri, kerana Syekh Ibrahim Al-Qurani adalah seorang sufi yang menjadi rujukan kepada Syekh Abdul Samad Al-Falimbani dalam kitab-kitabnya, dan beliau juga seorang muhaddis terkenal, jadi min ahli hadis. Dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad salasa marratin udila bi qira'atil hayy kullihi, wa man qara'a salasina marratan lam yafdhulhu ahadun min ahli dunya ila man zada ala ma qala, wa man qara'aha mi'atai marratin uskina minal firdausi maskanan yardahu, wa man qara'aha hina yadkhulu manzilahu salasa marratin nafat anhul faqra wa nafatil jara. Juga tidak ditemukan takhrijnya. Yang bermaksud daripada hadis ni, hadirin wal hadirat hafizakumullah, yang bermaksud barang siapa membaca qul huwallahu ahad 3 kali, nescaya menyamai dengan membaca Al-Quran sekaliannya.
Dan barang siapa membaca akan dia 30 kali, nescaya tiada melebih akan dia oleh seorang daripada isi dunia, melainkan seorang yang melebihi atas bacaannya. Dan barang siapa membaca akan dia 200 kali, nescaya diberi tempat kediaman daripada syurga yang bernama Firdaus, akan tempat kediaman yang disukainya. Dan barang siapa membaca akan dia pada ketika masuk rumah 3 kali, nescaya hilang daripadanya papa dan memberi manfaat ia akan orang-orang sekampungnya. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad faka'annama qara'a sulusal Quran. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Nasa'i dalam kitab Faidul Qadir, yang menyatakan, hadirin wal hadirat hafizakumullah, apa maksud dia? Barang siapa membaca Qul huwallahu ahad sekali, maka seolah-olah membaca sepertiga Al-Quran. Yang ini makanah ketinggian, tuan-tuan dan puan-puan, daripada membaca surah Al-Ikhlas. Jadi ini bagi orang yang tak hafal Al-Kahfi, tak hafal surah-surah yang tadi, maka dengan Qul huwallahu ahad juga boleh. Jangan ma la yudraku kullu fala yutraku julluh, atau ma la yudraku julluh fala yutraku kulluh. Barang siapa tidak dapat menemukan keseluruhan amal tersebut, jangan ditinggalkan sama sekali seluruh amal yang lain. Jangan. Ini maksud dia. Dan disebut lagi, man qara'a qul huwallahu ahad salasa marratin faka'annama qara'al Qur'ana ajma'a. Yang bermaksud, dan hadis ini diriwayatkan oleh Uqail dengan hadis yang dhaif, yang lemah, tapi kita ambil sebagai fadhailul amal, iaitu yang mengatakan barang siapa membaca qul huwallahu ahad 3 kali, maka seolah-olah membaca Al-Quran sekaliannya. Lalu disabda, dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad 10 marratin banallahu lahu baitan fil jannah. Yang bermaksud hadis riwayat Imam Ahmad yang dhaif, barang siapa membaca qul huwallahu ahad 10 kali, nescaya memperbuat Allah baginya rumah di dalam syurga. Lihat ni. Dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marratin fis salati aw ghairiha kataballahu lahu bara'atan minan nar. Hadis riwayat Imam Tabrani dalam Kabir, yang bermaksud hadis ini dhaif, tapi juga sama seperti tadi, barang siapa membaca qul huwallahu ahad 100 kali di dalam salat atau lainnya, nescaya disuratkan oleh Allah SWT baginya lepas daripada api neraka. Dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad alfa marratin faqad ishtara nafsahu minan nar. Hadis riwayat Khayyari. Di dalam fawaid dia dengan makna, barang siapa membaca qul huwallahu ahad 1000 kali, maka sesungguhnya telah membeli ia akan dirinya daripada api neraka. Maksud dia dah selamatkan diri dia daripada api neraka. Kata Imam Nawawi, bukan Manawi, Munawi insyaAllah. Imam Al-Munawi di dalam Syarah Jami' Saghir. Jadi Imam Al-Munawi dia karang kitab yang berjudul Allahumma salli Faidul Qadir fi Syarhi Jam'il As-Saghir. Itu karangan Imam Al-Munawi, seorang sufi yang juga seorang muhaddis yang terkenal. Dia sufi bertariqah, tapi pada waktu yang sama juga seorang muhaddis, seperti Imam Ibrahim Qurani, seperti banyak ulama-ulama mutaakhirin yang lain. Imam As-Suyuti rahimahullah seperti contoh yang paling mudah. Kalau contoh semasa adalah keluarga Al-Ghumari rahimahullah, Al-Qattani, keluarga Al-Ghumari, dan banyak lagi ulama-ulama yang besar, muhaddis / juga seorang sufi. Dalam kitab syarahnya kepada Jami' Saghir, apa yang dikatakan oleh Imam Al-Munawi, ay yaj'alullahu thawaba qira'atiha itqahu minan nar wa yanbaghi qira'atuha kadzalika 'alal mayyit. Apa yang bermaksud? Maksud dia iaitu menjadikan Allah akan pahala membaca qul huwallahu ahad itu akan memerdekakannya daripada api neraka. Akan memerdekakannya daripada api neraka, dan seyogyanya membaca akan dia seperti yang demikian itu atas mayit, iaitu supaya memerdekakan Allah SWT akan dia daripada api neraka.
Inilah yang perlu kita perhatikan. Kenapa kita membaca Iqra'ul Quran atau Iqra'ul Yasin ala mautakum. Bacalah Yasin kepada orang-orang yang telah mati dari kalian. Dan lain-lain. Kerana apa? Kerana melihat ia mampu memberi syafaat paling tidak sedikit kepada mayit tersebut. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Lalu disebut, dan kelebihan membaca surah Yasin itu banyak, amat banyak, seperti sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada orang mungkin mempertikaikan, kenapa di Malaysia ni asyik membaca Yasin je, surah lain tak baca? Bukan surah lain tak baca, baca. Tapi bila kita berjamaah, kita memilih surah Yasin. Kenapa kena surah Yasin, tak surah yang lain? Kerana surah Yasin ada beberapa fadilah di sebalik tersebut. Misalnya, dan kelebihan membaca surah Yasin itu amat banyak. Seperti sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna likulli syai'in qalban wa qalbul Qur'an Yasin. Wa man qara'aha kataballahu lahu bi qira'atiha qira'atal Qur'ani 10 marratin." Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dan juga Imam Ad-Darimi dengan hadis yang dhaif. Walaupun dhaif, fadailul amal. Kita baca Yasin kerana dia adalah keutamaan fadailul amal. Yang bermaksud bahawasanya bagi tiap-tiap sesuatu itu hati. Jadi setiap sesuatu itu ada hati. Dan hati Al-Quran itu Yasin. Dan barang siapa membacanya sekali, nescaya disuratkan Allah Subhanahu Wa Taala baginya dengan membaca akan dia seperti membaca Al-Quran 10 kali. Atas dasar inilah kebanyakan dah menjadi budaya ulama Melayu memilih surah Yasin. Tak ada masalah. Seluruh Malaysia, tak payah Malaysia, hatta Indonesia, seluruh alam Melayu Nusantara memilih Yasin. Kalau yang lain Ustaz, boleh lagi bagus. Tak ada masalah. Baca semua, lagi bagus. Tapi kalau Yasin, dia ada keistimewaan juga, iaitu dia seperti qalbul Quran menurut hadis ini. Dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a Yasin ibtigha'an wajhillah ghufira lahu ma taqaddama min dambihi faqra'uha inda mautakum." Hadis riwayat Imam Baihaqi dalam Syu'abil Iman dengan hadis yang sahih. Ini hadis sahih tuan-tuan. Iaitu apa? Barang siapa membaca Yasin kerana berkehendak ridha Allah SWT, nescaya diampuni baginya yang terdahulu daripada dosanya. Maka baca olehmu akan dia pada mayatmu. Ini boleh lihat juga dalam takhrij dalam kitab Faidul Qadir karangan Imam Munawi tadi. Lalu dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sabdanya? Man qara'a Yasin ghufira lahu. Wa man qara'a wa huwa ja'iun syabi'ah. Wa man qara'aha wa huwa dalun hudiyah. Wa man qara'a wa lahu dalatun wajadaha. Wa man qara'aha inda ta'ami khafa qillatahu kafahu. Wa man qara'aha inda mayyitin huwina alaihi. Wa man qara'aha inda imra'atin asura alaiha waladuha yasura alaiha. Wa man qara'aha fa ka'annama qara'al Qur'ana 11 marratan wa likulli syai'in qalbun wa qalbul Qur'ani Yasin. Lam ajid makhrajahu ba'du. Jadi belum dijumpakan lagi tempat takhrij daripada hadis ini. Tapi kalau kita kaji lagi, mungkin insya-Allah ada orang-orang muda ni boleh jumpa, terutama dalam buku-buku karangan Ibrahim Al-Yaqubi. Misalnya Syekh Ibrahim Yaqubi, kitab-kitab hadis dia dah dicetak. Majmu'atul Rasail Al-Mula Al-Qurani. Ini cetakan dari Turki, Darul Lubab. Di sini memiliki beberapa risalah-risalah penting Syekh Ibrahim Al-Qurani dalam ilmu hadis. Akhbarana bihi. Ini Kutub Syafi'i. Ini disebut semua. Ada dalam ni, lengkap. Sebab itu perlu untuk dikaji dan ini baru dicetak. Okey, hadirin wal hadirat hafizakumullah. Maksud daripada hadis ini iaitu apa? Barang siapa membaca Yasin, nescaya diampun baginya dosanya. Barang siapa yang baca Yasin, diampun baginya dosanya. Dan barang siapa
membaca akan dia padahal ia lapar, nescaya kenyang ia. Dan barang siapa membaca akan dia tu Yasin lah. Membaca akan dia padahal ia sesat, nescaya dapat petunjuk ia. Dan barang siapa membaca akan dia padahal ada baginya sesuatu yang hilang, dhalatun, nescaya dapat akan dia. Dan barang siapa membaca akan dia pada makanan yang ditakut akan kurangnya, nescaya memadai. Memadai. Barang siapa membaca pada orang yang hendak mati, nescaya dimudahkan atasnya. Barang siapa membaca akan dia pada orang perempuan yang susah atasnya beranak, nescaya dimudahkan atasnya. Barang siapa membaca akan dia, maka seolah-olah membaca Al-Quran 11 kali, dan bagi tiap sesuatu itu ada hati, dan hati Al-Quran itu adalah Yasin. Nah, ini dia. Ini daripada Al-Imam Abdul Samad Al-Bani menukilkan riwayat ini. Dan lebih kelebihan membaca surah Ad-Dukhan itu amat banyak, seperti sabda Nabi Muhammad SAW. Membaca surah Ad-Dukhan. Man qara'a hamim dukhan fi lailatin asbaha yastaghfiru lahu sab'una alfa malakin. Hadis riwayat Imam Tirmizi dengan sanad yang dhaif. Okey. Dengan sanad yang dhaif. Lalu maksudnya barang siapa membaca hamim ad-dukhan pada malam, maka pada pagi-pagi hari meminta ampun baginya oleh 70,000 malaikat. Jadi hadirin wa hadirat hafizakumullah, banyak perkara-perkara bacaan ini. Kenapa? Kenapa kita bagi orang-orang yang tidak ada duduk kat rumah, yang dah pencen, penuhkan harinya dengan membaca Al-Quran. Ustaz, Yasin panjang. Jangan panjang, jadikan biasa, pendek je. Habis Yasin, Kahfi, surah Ad-Dukhan dan lain-lain surah yang telah dinyatakan. Itu tugas orang-orang yang sudah pencen. Kalau yang kerja, maaflah, dia memang bekerja. Kan tapi bila dia dah pencen, inilah waktunya untuk berebut beramal. Bukan berebut pergi lepak di kedai kopi. Itu beza dia. Okey, dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara'a hamim dukhan fi lailatul jumu'ati ghufira lahu. Iaitu hadis riwayat Imam Nasa'i dengan hadis yang dhaif. Barang siapa membaca akan hamim ad-dukhan pada malam Jumaat, nescaya diampuni baginya segala dosa. Segala dosa diampuni. Ustaz, ini hadis dhaif, fadailul amal. Tak kisah diampun ke tidak, kita berharap diampun dosa kita seperti dalam hadis ini. Akan tetapi yang terpenting adalah melakukannya. Action. Iaitu kena buat. Kena ada tindakan. Jadi kita mula hiaskan diri kita dengan beramal. Lalu disebut lagi, dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara'a hamim dukhan fi lailatil jumu'ati aw yaumil jumu'ati banallahu lahu baitan fil jannah. Masya-Allah. Hadis riwayat Imam Tabrani dalam kitab Al-Kabir dengan hadis yang hasan. Maksudnya barang siapa membaca surah Ad-Dukhan pada malam Jumaat atau pada harinya, nescaya diperbuat oleh Allah Subhanahu wa taala baginya rumah di dalam syurga. Masya Allah. Dan lebihan surah Alif Lam Mim, Tanzil, surah Sajadah dan surah Tabarak itu banyak sekali. Ini banyak sekali. Dan setengah daripada kelebihannya itu sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qara'a lailatal jumu'ati lam tanzilu Alif Lam Mim Tanzil, surah Sajadah, As-Sajadah, wa tabarakalladzi biyadihil mulku kutiba lahu, akan ditulis kutiba lahu hasanatan sab'una hasanatan wa khutta anhu sab'una sayiatan wa rufi'a lahu sab'una darajatan. Juga tidak ditemukan takhrij dia. Yang bermaksud, barang siapa membaca pada malam Jumaat Alif Lam Mim Tanzil Sajadah dan surah Tabarak, nescaya disuratkan baginya 70 kebaikan dan dihilangkan daripadanya 70 kejahatan dan diangkatkan baginya 70 derajat. Okey. Jadi kita dah habis membaca surah pada hari Jumaat, pada malam Jumaat dan lain-lain.
Maka kita masuk sekarang adab yang ke-15. Ini adab yang ke-15. Hadirin wa hadirat hafizakumullah. Seyogyanya engkau banyakkan membaca selawat dan salam atas Nabi SAW. Paling bagus banyakkan selawat pada hari Jumaat dan malamnya, iaitu terlebih daripada hari yang lain, kerana kelebihan membaca selawat atas Nabi pada hari Jumaat itu amat banyak. Hari Jumaat jangan lupa membaca solawat. Dan setengah daripada kelebihan membaca selawat itu, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya fi yaumil jum'ati samanina." Samanina, bukan samasina. Samanina, betul kan? Tu nun, bukan sin. Samanina. Samanina. Okey. Man shalla alayya. Setiap manusia tidak sempurna. Maka biasalah orang yang menulis, mengtype, salah terjemah. Itu biasa. Itu perkara yang normal terjadi. Yang penting mengakui kelemahan tersebut. Kerana kita adalah manusia yang lemah. Tapi yang lebih bahaya adalah ikut ego, tidak mengaku kesalahan tersebut. Tidak mengaku kesalahan tersebut dengan